Dari panggung TV Mediacorp, kita mulakan rentah Anugerah Band! Tepukan untuk Rosli Mansor dan Addy Rasidi. Tepukan untuk 10 band pertama daripada 20 yang layak ke peringkat ini. Konspirasi! X-Tag! Remy and Friends! Opposite you! So, Sutra! Venus Cinta! Mercenaria! Tepukan untuk 10 lagi band. Admushita. Royal. Tricky Theory. Kigo Spinks. Suku!
Anugerah Band, Suzari Sumari dan Nurul Aini.